3 minit ya, Datuk Pengerusi. Isu lain. Ya, untuk salam. Saya. Boleh. Terima kasih. Saya tak nak bincang tentang, saya nak tanya menteri ini tentang MAS, Malaysian Airline System, ya. Kita semua faham bahawa selepas isu share swapping dengan AirAsia semua telah dibatalkan, maka sekarang ini MAS adalah di bawah pengurusan yang baru, ya. Lalu saya nak tahu daripada menteri pengangkutan sama ada pengurusan yang baru ini telah pun membentangkan dia punya business plan yang baru dan bagaimana perancangannya untuk nak turn around Malaysian Airline System. Ya, kita nak tentukan bahawa Malaysian Airline System ni, MAS ni, akan kembali menjadi sebagai salah satu syarikat penerbangan yang disegani, ya. Dan kita nak tahu cara bagaimana dia nak lakukan. Saya dapat maklumat, ya, daripada pihak kaki tangan MAS, ya, mereka merungut dikatakan bahawa vendor-vendor yang baru dah mula masuk, ya, kerja-kerja yang biasa dilakukan oleh kaki tangan MAS sekarang ni dilakukan oleh vendor-vendor yang menggunakan pekerja-pekerja asing daripada Thailand, daripada daripada Nepal, daripada negara-negara asing, Bangladesh, ya. Dan mereka sampai boleh memandu jentera-jentera di atas apron untuk membawa kenderaan itu ke berhampiran dengan kapal terbang untuk mengangkut beg gasi dan sebagainya, ya. Sedangkan bila mereka sendiri sebagai kaki tangan MAS untuk mendapat lesen untuk membawa kenderaan-kenderaan ini pun juga memakan masa dan terpaksa melalui bermacam-macam ujian. Tetapi bila datang vendor-vendor yang baru ni, macam-macam yang berlaku dan banyak kelonggaran yang diberikan, ya. Kedua, catering, ya, catering makanan. Dulu bawah MAS catering, MAS catering cukup bagus, lepas tu diswastakan. Sekarang ni yang LSG catering ini, saya difahamkan bahawa telah pun dibeli, diambil alih oleh pemilik yang baru. Dan bila dibeli dan diambil alih oleh pemilik yang baru, maka kualiti makanan itu pun sudah merudum. Ya, di mana kaki tangan MAS yang bekerja sebagai stewardess dan sebagainya, mereka terpaksa berhadapan dengan pelanggan-pelanggan yang tidak berpuas hati dengan kualiti masakan, makanan yang disajikan ataupun yang telah disediakan. Yang kedua, tentang soal kontrak-kontrak bekalan minyak. Ya, bekalan minyak. Ini pun benda yang cukup menarik. Saya amat tertarik dengan keadaan di mana satu syarikat yang baru yang bernama Petron, ya, yang kita semua tahu bahawa syarikat ini mempunyai hubungan yang begitu rapat dengan pemimpin-pemimpin negara, syarikat Petron itu telah mengalahkan Petronas dalam tender untuk, kononnya dalam tender untuk membekalkan minyak aviation fuel kepada Malaysian Airline System, ya. Dan ini merupakan satu perkara yang agak menakjubkan memandangkan Petron ini satu syarikat yang baru yang mana sebelum naik dia punya signboard sekalipun kontrak yang baru yang bernilai berpuluh ataupun mungkin beratus juta telah pun diperolehi oleh syarikat ini. Saya harap bahawa pihak kementerian boleh menjelaskan bagaimana perkara yang sedemikian rupa boleh berlaku dan apakah proses yang telah dilakukan oleh pihak MAS untuk menentukan bahawa pembekal minyak aviation itu Petronas diketepikan dan Petron pula yang mendapat kontrak yang baru ini. Saya rasa kiranya ianya merupakan satu perkara yang telah dirunding terlebih awal dengan pihak Petron atas sebab-sebab political connection yang ada pada syarikat Petron itu, maka ianya merupakan satu pengkhianatan kepada sebuah syarikat penerbangan kebanggaan rakyat Malaysia yang sedang tenat sekarang ini. Hasil daripada ketidakcekapan yang telah berlaku pada pengurusan di bawah pengurusan yang lama dulu, dan sekarang ini bila dah tenat, ada yang mengatakan bahawa sengaja nak dilengkupkan syarikat ini supaya AirAsia boleh kembali mengambil alih MAS, tetapi dengan cara di mana apabila MAS merupakan satu syarikat yang telah dikaut segala keuntungan daripadanya oleh vendor-vendor yang baru yang telah dilantik oleh pengurusan baru. Saya difahamkan bahawa pengurusan baru ini merupakan seorang yang berkenalan rapat juga, ya, dengan pihak AirAsia iaitu Tony Fernandes, ya. Saya harap bahawa persoalan-persoalan ini dapat dijelaskan oleh pihak kementerian kerana ianya merupakan satu persoalan yang penting yang sedang menjadi bahan perbincangan di kalangan rakyat jelata. Yang terakhir, selain daripada MAS,
saya nak juga bertanya kepada pihak menteri, apakah rancangan berhubung dengan lesen taksi, ya? Yang mana walaupun ianya di bawah SPAD, saya tahu bahawa ianya di bawah JPM, tapi saya harap bahawa pihak kementerian boleh memberikan penjelasan berhubung dengan perkara ini. Datuk Seri Perdana Menteri telah mengisytiharkan bahawa soal pajakan lesen taksi itu merupakan sistem perhambaan yang moden, ya. Tetapi selepas membuat ucapan yang begitu dramatik, ya, hingga ke hari ini kita dapati bahawa tidak ada satu perubahan dan satu usaha untuk menyediakan kaedah di mana pemandu-pemandu taksi ini boleh mendapat permit itu secara direct dan tidak lagi menyewanya daripada syarikat-syarikat yang telah diberikan beribu-ribu lesen dan sebagainya. Ya, dengan itu saya ucapkan terima kasih.